Oh my goodness. Pasu terbalik. Ayam dia main pun. And the photo of moyang. Semua terbalik. And dia relax tidur tanya. Neil? Neil? Hello? Hey. Kau mabuk ke? Apa yang terjadi ni? Semua mau terbalik gambar semua sudah turun bawah ni macam macam? Apa pasal ni macam? Marah ke? Ha? Tak dapat jumpa Cik Pat? Hey. Hello? Kenapa ni yang? Kenapa? Kenapa sayang? Tengok apa tu? Tengok apa tu? Kau ngantuk ke? Kenapa tak tidur kat katil? Ha? Tak kuasa aku je lain orang tua ni. Tak mana dia suruh adik aku ni. Dekat bawah lah. Macam mana dia dekat bawah? Kita pergi tengok dia nak. Nak? Pergi tengok dia nak. Ha? Hei lah sayang. Pergi tengok dia nak. Kau buat apa tu tergolek ni ayam kau semua tu terbalik ni. Baik tak jatuh ke bawah. Jom. Kita tarik gambar moyang balik. Hey. I'm so bored. Can't be bothered. Right on to it. What's up? Tengok apa tu? Tengok apa tu? Tak nampak apa pun. Tak nampak apa pun. Hello. Hello. Hoop. Hoop. I hear something. Kau buat apa kat situ, Kak Long? Turun. Get down. Hurry up. Apa tu? Ha? Mengayap eh? Check-in.